Pentadbiran Joe Biden masih mengumpul maklumat mengenai tentera Amerika Syarikat yang memasuki Korea Utara secara haram. Menurut jurucakap White House, Karine Jean-Pierre, buat masa ini mengenal pasti tentera berkenaan sebagai Prebet Travis King. King dilaporkan menyertai pasukan tentera pada 2021. Dia sedang menjalani tindakan disiplin. White House percaya King kini ditahan Pyongyang. King, again, we're working to ascertain all the facts, all the information that we can, and as soon as we have more to share, we certainly will. But our primary goal is to make sure that we ascertain his well-being, get a sense of how he's doing, but also clearly we are committed to bringing him home. Sehingga kini, media Pyongyang tidak melaporkan sebarang insiden berkenaan. Tindakan King menyeberang ke sempadan Korea ini berlaku ketika ketegangan di Semenanjung Korea meningkat.